Oh, hey Doc. Hi. So today we're in UMS. We're doing the part 2 of our pre-season testing. Today will be the isokinetic testing for players. If you remember part 1, we did the medical side. So now we're doing the strength measurement side. The reason we're doing this is because studies show that in a professional club during a season, the majority of the injuries will be ankle, hamstring, groin and knee. But I think I'm not the best person for this, so we can talk to Professor Nizam. He's in charge here. He will explain better. Selamat datang ke Pusat Kecemerlangan Sains Sukan. So hari ini kita akan buat isokinetic test kepada player kita. So hari ini kita ada Badrul dan kita ada Rizal. So hari ini mereka akan test, kita akan dapatkan data dan kita akan serahkan kepada kunjung latihan untuk melihat prestasi mereka lah. Tujuan data hari ini ialah kita akan melihat dari segi daripada segi muscle imbalance mereka, sama ada mereka stabil antara kedua-dua side. So dan ini akan memberi gambaran awal lah kesediaan player ini untuk mengharungi latihan-latihan dan juga perlawanan. Jurulatih strength and conditioning akan menggunakannya lah dalam merancang latihan-latihan pada masa akan datang. So testing ni kita akan melibatkan 3 joint sendi, bahagian hip, pinggul, knee, lutut dan juga ankle. Kita akan buat testing. Kali ini kita buat concentric untuk quadricep. Kita tengok di bahagian hip. Kita akan gunakan mesin ini untuk mengukur kekuatan dia. So nanti kita akan nampak sekiranya terdapat perbezaan kekuatan antara quadricep dan hamstring. Daripada data tu kita boleh nilai sama ada risiko untuk pelakunya kecederaan tu tinggi atau tidak. Graf ni dia menunjukkan dia punya kekuatan lah, sejauh mana dia boleh buat kontraksi eccentric kita panggil dalam sukan. Mesin ni yang kontrol semua pergerakan yang bagi beban. Okey, ni hasil daripada ujian kita tadi. Kita boleh nampak ada curve di sini, graf. Dan kita nampak data ni bagus. Dia punya data cantik lah, dia seimbang antara kiri dan kanan.